pula. Rescue, rescue. Tarik, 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 tarik. Kenapa yang satu ini lepas? Tarik, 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 tarik. Tolong, tolong, tolong. Lampu dengan macam-macam. Tapi okey eh. Okey, poti-poti. Memang biar sini ya. Mana air? Air mana ni? Air. Boleh lah nak lepak-lepak, boleh lah. Kita awal tu. Boleh lah lepak-lepak sikit. Ha, tu air. Okey, pakai baju. Dalam, tak salah dah, kerja masuk dalam tu. Ha, ah, relax kan. Okey, Rel, larat eh. Apa dah lemas ke? Ha? Macam lemas je. Lemas terangkan. Dah penat main air. Ini dia kena mandi, pasal bantai tidur terus kat kereta. Insan dulu eh. Mau aku jadi kan. Cuci-cuci je. Kalau lepak je ni barang besi, ini besi isi separuh mati. Kalau takut cong, kita pakai teguh. Terima.